Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ini kita ada sebiji alza. Alza ni kita nak pasang brek depan belakang. Ni yang depan. Ni yang belakang dia masih brek drum ah. Masih brek drum. Jom kita tengok macam mana dia pasang je. Okey, penduduk alza ni kita dah siap. Pasang happy racing ya. Penduduk alza ah. Brek happy racing. Kita tunggu sampai habis dia pasang eh. Kita tengok. Yang ni Alza ni dia nak upgrade brek. AP Racing 4 port. Ni Alza. Nampak? Kita dah siap pasang dah. Semua pun fit-fit lah. Cun-cun. Warna ni nanti kita akan tembak balik. Owner nak warna kuning, kita tembak balik. Ni asal dia. Yang asal brek alza. Asal alza dah jadi popok kita pasang. Yang belakang pun kita dah siap pasang dah. Daripada drum kepada disc dah. Nampak? Ni yang brek drum dia, yang asal dia. Brek drum asal, kita dah pasang disc. Sekejap lagi kita akan cat. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe eh. Button subscribe dan share. Kalau nak buat boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Ini macam-macam ada dia buat. Alhamdulillah. Alza ni kita dah siap pasang nampak. Dah ada AP Racing dah. Sekarang kita nak turun. Lepas tu kita jet. Kita check. Kita pergi test drive. Dah boleh pergi test dah. Dah cantik dah. Yang tengah menonton, kalau nak pasang brake macam ni dekat Alza, nak upgrade brake belakang macam ni, lepas tu depan nak pasang brake 4 port, boleh call kita dekat LAN Automotive Engineering Work. Alhamdulillah, kereta pun dah siap, owner pun dah nak ambil. Oh, nampak cantik. Alhamdulillah, kereta pun customer dah ambil. Dah nak balik dah. Nampak cantik, penuh nampak. Tengah menonton, kalau nak buat brek macam ni besar, boleh datang dekat kita. Kalau nak servis brek pun boleh datang. Macam-macam kat sini kita orang ada buat. Ya, hari ni hujan cantik, rahmat. Okey. Okey, ni kedai dia. Kedai dia dekat sini.